Jadi selamat hari jadi adik dan alung. Selamat hari jadi. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan adik dan alung. Allah selamatkan kamu. Nah, tiup lilin. Lagi. Ha. Ha, abang padang. Tiup. Dekat sikit. Dekat sikit. Ha, pandai. Adik suruh alung, alung suruh adik. Ambil sudu. Ha. Sikit je. Ha, alung suruh adik, adik suruh alung. Ambil sikit je. Ha, dah sikit je. Ha, dah. Tu. Cepat. Adik suruh alung. Adik suruh alung. Alung suruh adik. Alung suruh adik. Yeay, pandai. Nak cakap apa? Nak cakap apa? Adik dengan alung nak cakap apa? Adik cakap thank you. Ha. You are welcome. Yeay. Lambai sini, lambai. Bye. Selamat hari lahir. Abang Long berapa tahun? 6. Adik berapa tahun? 3. Pandai.